Tuan Haji Idris bin Ahmad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang Terima kasih kepada Tan Sri yang dipertua pertama saya Merakamkan Ucapan terima kasih Untuk saya membahas RUU langkah sementara bagi Pembiayaan kerajaan Penyakit Coronavirus 2021 19 eh. Uh, dalam soal berkenaan dengan bantuan yang diberikan dalam program ini iaitu program subsidi upah yang melibatkan sebanyak 16.8 bilion uh, bersamaan dengan 37.3% daripada keseluruhan jumlah peruntukan 45 bilion. Uh, ini telah pun memberikan ataupun menyelamatkan mereka yang kesempitan akibat kerana ada yang dibuang kerja, kerana diberikan cuti tanpa gaji dan sebagainya. Itu kenaan yang pertama dan Alhamdulillah walaupun kadar pengangguran meningkat pada bulan Mei 2020 iaitu sebanyak 5.3% namun hasil daripada pelaksanaan inisiatif ini telah pun berjaya dikurangkan pada bulan Julai sebanyak 4.7%. Eh dan seterusnya ialah berkenaan dengan kerajaan perlu ada kembalikan untuk program skim latihan satu Malaysia, SLIM yang pernah memberi fokus kepada graduan baru. Kerana hal ini kerana SLIM ni telah ubah telah diubah kepada program protes yang bukan saja fokus kepada graduan malahan dicampur dengan golongan lain kerana ini kita amat membimbang terutama di kalangan mahasiswa atau penggraduan yang baru keluar yang tercicir daripada dunia pekerjaan. seluruhnya berkenaan dengan bantuan prihatin nasional dan juga bantuan sara hidup BSH yang berjumlah sebanyak 11.5 bilion. Ini juga merupakan jumlah kedua tertinggi selepas daripada program subsidi upah. Dalam laporan laksana ke-8, jumlah peruntukan untuk bantuan prihatin nasional dan juga berantuan sara hidup ini telah diagih kepada 10.77 juta penerima. Sekurang-kurangnya ia akan dapat memberikan dan menampung dan kembali elemen penggunaan iaitu consumption dengan izin dalam menstabilkan KDNK negara pada tahun ini <tuh> namun begitu saya ingin menimbulkan persoalan bagaimana pihak, pihak kerajaan nak mengambil indikator di dalam memastikan bantuan BPN dan juga bantuan sarah hidup ini betul-betul menyumbang kepada KDNK negara kita dan Keduanya apakah kerajaan berhasrat untuk melanjutkan BPN dan juga BSH ini secara lebih tersasar di dalam supaya dapat melepaskan kesengsaraan kewangan yang sekurang-kurangnya mencapai 50% daripada penduduk rakyat di negara ini. Tuan Ibu Tua, isu yang terakhirnya ialah berkenaan dengan uh, apa, bantuan khas untuk pelajar institut pengajian tinggi yang berjumlah 300 juta dan telah dapat dimanfaatkan oleh 1.5 juta. Jadi saya nak mencadangkan juga kepada pihak kerajaan untuk mewujudkan kembali program MyBrain yang merupakan program untuk memberikan lanjutan ijazah pengajian ijazah masters dan juga PhD yang ada kategorinya My PhD, My PhD Industri dan juga My Master dengan izin. My Brain ini yang telah ditubuhkan oleh Kerajaan Barisan Nasional dulu untuk membolehkan mereka ini melanjutkan pelajaran di peringkat sajana dan juga di ijazah kedoktoran. Kerana sehingga 2016 program ini telah pun berjaya melahirkan 23,000 yang memegang ijazah doktor Fasapah dan lebih daripada 50 ribu pelajar telah mendapat manfaat program ini. Secara keseluruhannya, program MyBrain ini telah mencecah hingga 500 juta dan hasrat kerajaan dulu untuk melahirkan 60 ribu daripada pemegang ijazah kedoktoran menjelang tahun 2023 akan tercapai kalau program MyBrain ini dapat dilaksanakan. Jadi saya berpandangan program penajaan di peringkat sajana PhD ini satu pelaburan jangka panjang yang cukup baik. Dengan ini saya menyokong penuh RUU langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus 2019. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat. Ya, Berhormat.